Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 26 Mei bersama saya Wan Kamarudin Ibrahim dan juru bahasa isyarat Muhammad Amshar Zamani. Dan tajuk utama malam ini Khutbah seru henti boikot hormati pandangan Majlis Agama Negeri. Juga kastam rampas kenderaan ringan bernilai ratusan ribu ringgit. Perkembangan mengenai isu boykot dalam teks kutubah, kerajaan mengumumati pandangan Majlis Agama Negeri berkaitan isu boykot produk atau perniagaan tertentu yang dianggap bertentangan dengan prinsip keadilan Islam. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Naim Mokhtar percaya pihak berwajib telah meneliti dari segenap segi sebelum mengeluarkan pandangan. Dan kutubah itu telah ditulis eh, oleh uh, dan dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Perak. Jadi kita kena menghormati lah, itu pandangan. Uh, sebab Uh, apa itu pandangan dia tu berdasarkan uh, setelah uh, tu begitu lama usaha boycott ini di, dijalankan. Jadi saya percaya Majlis Agama Islam Perak telah mengambil kira semua perkara sebelum uh, mengambil keputusan untuk mengeluarkan pandangan tersebut dalam khutbah Jumaat yang yang diadakan. Kemarin khutbah Jumaat di Perak menjadi perbincangan hangat apabila menyentuh mengenai amalan boykot perniagaan tertentu yang dianggap bertentangan dengan prinsip keadilan. Teks hutbah itu turut menyebut amalan itu memberi kesan buruk kepada ekonomi negara selain syarikat-syarikat berkaitan merupakan pembayar zakat dan cukai kepada negara. Jabatan Mufti Perak dijangka memberi penjelasan lanjut mengenai teks hutbah berkenaan. Beliau berkata demikian selepas majlis mengucapkan selamat jalan kepada jemaah haji Malaysia ke tanah suci 1445 Hijrah pagi tadi. Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim mencemar duli menyantuni dan mengucapkan selamat jalan kepada 282 bakal jemaah haji negara yang akan berlepas ke Tanah Suci. Baginda diiringi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Alewal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar. Sultan Ibrahim berkenan beramah mesra bersama bakal haji daripada kumpulan penerbangan ke-55 yang akan berlepas hari ini. Penerbangan mereka ke Jeddah dijadual berlepas pada jam 1.30 tengah hari menaiki pesawat Amal Bay Malaysia Airlines MH8122 dan dijaga tiba pada jam 5.25 petang waktu Arab Saudi. Majlis yang diadakan di station berlepas Movenpick Hotel and Convention Centre itu dihadiri Tunku Tun Aminah Sultan Ibrahim Duta Besar Arab Saudi ke Malaysia, Mesa Ibrahim Al-Sulaim dan anggota Lembaga dan Pengurusan Kanan Tabung Haji, TH. Terdahulu, Dato' Dr. Muhammad Naim turut menyerahkan insentif berjumlah RM144,500 sumbangan Majlis Agama Islam Wilayah Setuan Mawib kepada 289 bakal jemaah haji dari keluarga B40 wilayah Sekutuan. Pemberian insentif RM500 kepada setiap jemaah itu sebagai tanda keprihatinan Mawib kepada kebajikan golongan B40. Sejak 9 Mei, lebih 16,000 jemaah haji Malaysia sudah selamat tiba di Tanah Suci menerusi 100 penerbangan khas bagi musim haji 1445 Hijrah dengan penerbangan akhir dijadualkan pada 9 Jun depan. Seorang jemaah haji Malaysia warga emas meninggal dunia di sebuah hospital di Mekah Jumaat lepas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, jemaah lelaki itu Abnil Hajar Ismail dari Jitra Kedah disahkan meninggal dunia oleh pihak hospital pada jam 10.30 malam. Dimaklumkan dua hari lepas kita menerima berita duka cita kematian yang pertama jemaah haji melibatkan jemaah haji yang berumur 72 tahun lelaki eh uh, um uh, kematian disebabkan oleh pembuluh darah dia pecah. Uh, saya sendiri pun telah menghubungi uh, waris ya uh, anak kepada almarhum uh, puan Shakila saya call dia sendiri, bercakap dengan dia dan memaklumkan kepada dia yang Tabung Haji akan akan menyediakan perkhidmatan badan haji untuk ayah dia yang yang, yang meninggal dunia itu. Beliau menasihatkan jemaah haji agar menjaga kesihatan terutama ketika cuaca panas di tanah suci selain itu beliau turut mengingatkan jemaah haji untuk memberi perhatian terhadap ibadah serta mematuhi peraturan ditetapkan kerajaan Arab Saudi tempoh panjang jemaah haji di tanah suci bukan hanya boleh diisi dengan amal ibadah khusus malah amalan membantu tetamu Allah yang lain turut mempunyai ganjaran besar bagi jemaah haji Dr Nazil Nuhairi Ismail beliau mahu memanfaatkan pengalamannya dalam bidang perubatan dengan menyertai sahabat maktab untuk membantu jemaah yang memerlukan dalam usaha mengejar ganjaran pahala Dr. Nazil Nuhairi berkata, perjalanan haji bagi dirinya mempunyai pengertian luas dan tidak hanya khusus kepada ibadah di masjid semata-mata. Pakar perubatan di hospital swasta itu berkata, pengalaman kerjanya selama 23 tahun boleh digunakan untuk membantu jemaah haji, terutama warga emas. Atas faktor itu, beliau dan isteri membuat keputusan mendaftar sebagai sahabat maktab untuk membantu tabung haji TH memberikan khidmat secara sukarela tanpa sebarang imbuhan. Bila kita duduk di Mekah ni, dia ibadat ni bukan hanya ibadat khusus, bukan solat, bukan zikir, bukan baca Quran saja. Dan berkhidmat juga adalah salah satu ibadat yang sangat besar. Kalau tengok dalam sirah sekalipun, orang yang ada kaum yang memang kerja dia adalah untuk menyantuni, menyantuni ...kita bagi jemaah pada ketiga tu lah... ...ada yang uh, bertugas... ...beri uh, minum... ...pada jemaah... ...ada yang jaga kebajikan... ...so saya rasa ini adalah salah satu daripada... Uh, uh, ...ibadat yang sangat besar... ...yang kita patut... ...ini ni, dan ada apatah lagi... ...kesihatan ni adalah salah satu daripada... ...cabaran terbesar lah... ...saya rasa dalam mana-mana... Uh, ...siri haji pun... Kan ...kesihatan ni adalah salah satu... Uh, ...cabaran yang besar sebab haji dan umrah... ...adalah ibadat fizikal... Tawaran berkhidmat sebagai sahabat maktab hanya diketahuinya ketika di tanah suci dan tanpa berfikir panjang beliau dan isteri Wan Nur Hasnita Wan Daud menawarkan diri untuk berbakti. Bagi Wan Nur Hasnita, sebelum dilantik secara rasmi sebagai sahabat maktab, beliau dan suami berjaya membantu seorang jemaah yang jatuh sakit. Sampai isteri dia petang. tu sebilik dengan saya. So, Dia, uh, suami dia sakit. So, kita panggil, saya panggil suami saya sebab saya tahu ini bukan yang biasa. So, sebelum kita tahu Tuan Haji, minta husband tengok dulu lah. Keadaan suami kita, kita pergi mak Tuan Haji perlukan food kena drip ke pakcik tu. Sebab dia dah sesat jauh. jauh -huh. Dia jauh sangat exhausted. Kita nampak dia exhausted. Oh, dia lah. oh. Pasangan itu antara 35 jemaah yang menerima vest serta topi dalam majlis pelancaran sahabat maktab yang turut dihadiri Ketua Rombongan Haji Malaysia Datuk Seri Said Saleh Said Abdul Rahman. Seramai 315 individu dilantik daripada lebih 500 permohonan untuk mewakili sembilan maktab terdiri daripada kategori sahabat hujaj, sahabat ibadat dan sahabat medik. Program sahabat maktab tabung haji adalah bertujuan untuk mewujudkan satu pasukan sukarelawan di kalangan para jemaah haji yang akan membantu tabung haji Terutama sekali pengurusan tabung haji di maktab dalam memberi penyampaian perkhidmatan kepada para jemaah haji termasuklah membantu dari pelbagai aktiviti-aktiviti yang dijalankan di maktab. Mereka yang dipilih sebagai sahabat maktab ialah jemaah haji yang sihat tubuh badan, muda dan mempunyai semangat sukarelawan serta bermotivasi tinggi untuk membantu jemaah haji warga emas serta jemaah lain yang memerlukan bersama satu ni di... tujuh orang Sungai Cetek, Bendang Banjir, Pesawah Rugi Puluhan Ribu Ringgit. Kerajaan akan memberikan penjelasan berhubung pelaksanaan subsidi diesel secara bersasar dalam masa terdekat. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata tindakan susulan itu bakal dibentangkan Menteri Keuangan 2, Datuk Sri Amir Hamzah Azizan. Menteri berkenaan khususnya Menteri Keuangan kedua akan memberikan penjelasan dalam masa singkat. Ada orang tanya mengapa ini bukan semua Perdana Menteri yang lakukan. Saya berikan gambaran Kerangka besar, kemudian akan ada tindakan susulan. Jadi sebab tu saya bedakan di antara perkara dasar dan perkara titik bengik Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan pameran era pasca normal madani di Ibu Negara siang tadi. Ketika menyampaikan perutusan negara selasa lalu, Datuk Sri Anwar maklumkan jemaah menteri bersetuju melaraskan pemberian subsidi diesel yang mampu menjimatkan RM4 bilion setahun. Jabatan Kastam di Raja Malaysia JKDM Terengganu melumpuhkan sindiket pengedaran kenderaan mikro mobility yang bernilai lebih rm ringgit termasuk cukai. pengarahnya Muhammad Nazri Arifin berkata ia susulan penahanan dua pemilik premis yang berusia 39 dan 37 tahun di Kuala Terengganu Hamis lalu. Dan katanya menerusi serbuan itu pihaknya telah merampas 147 kenderaan yang dipamerkan di kedai berkenaan. So semakan awal yang Jabatan Kastam laksanakan terhadap uh, dokumen pembelian dan pengimportan yang dikemukakan uh, ketika serbuan dibuat mendapati bahawa uh, kenderaan mobiliti sebut eh uh, uh, disyaki uh, tidak mempunyai uh, AP yeah, permit ah uh, approve permit daripada pihak MITI yang menasabahlah yang bahawa kenderaan, -kenderaan ini telah pun diseluruh masuk ke dalam negara. Beliau berkata kenderaan micro mobility itu dipercayai dibawa masuk melalui lembah kelang dan dipasang di gudang di pantai barat. Jelasnya pihak sindiket berkenaan membawa masuk kenderaan micro mobility itu secara komponen terlerai ke dalam negara dengan melakukan ikrar palsu ketika proses pengimportan. Katanya komponen itu kemudiannya dipasang di gudang-gudang sebelum diedarkan kepada penjual di seluruh negara. Muhammad Nazri berkata kes disiasat mengikut Seksyen 135 Kurungan 1 kurungan D Akta Kastam 1967. Lebih 20 pesawah terpaksa menanggung kerugian puluhan ribu ringgit setiap musim selepas lebih 30 hektar sawah mereka digenangi air di Kampung Alur Ali dan Kampung Tok Pau. Menurut pesawah, keadaan itu berlaku kerana sungai berdekatan tidak diselenggara dengan baik dan dipenuhi kangkung sehingga saluran air terganggu dan bertakung. Pesawah Abdul Ghaffar Hamid berkata keadaan itu berlarutan sejak lima tahun lalu biarpun aduan sudah berulang kali dibuat kepada pihak Lembaga Kemajuan Pertanian Muda, MADA. Katanya proses menabur benih yang dilakukan hanya sia-sia apabila air tidak dapat disalur keluar dari sawah dan ada di antara mereka terpaksa mengeluarkan duit sendiri untuk mengepam keluar air. Abdul Ghaffar berkata setiap kali musim tanam padi, mereka terpaksa menanggung kerugian RM1,000 bagi setiap 0.3 hektar atau serelung sawah yang diusahakan. Lohan memang musim nak buat dah. Tapi tak boleh buat lagi? tak boleh buat. Abang, abang boleh pergi tengok. Boleh tengok dengan keadaan orang, kata ayak pun tak boleh kering. Tak jalan? Ha, tak jalan. Setakat nak racun kangkung saja, tak boleh selesai sedangkan kala pun dia apa pihak Mada apa ada dok buat apa cuci sungai kita pun faham kan tapi ma, ma. sungai tu cetek cuci tak boleh mesti kena dalam kena dalam kena dalam pasal batas-batas pun tak sampai air keadaan sungai dengan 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 bendang tu sama cetek kelompong cetek Ha, dengan... Turut terkesan, seorang lagi pesawah Muhammad Azmi Hashim berkata keadaan itu menyebabkan dia terpaksa membayar sewa jentera membajak dan membeli benih sebanyak dua kali. Masalah sama juga terpaksa ditanggung pada musim panas di mana air tidak boleh masuk ke dalam sawah sehingga menyebabkan proses tumbesaran padi terbantut. Okey, bila air tu tak kering, kami menabung padi tak tumbuh. Bila tak tumbuh, kami ni hutan betul dengan madah. Ha, lepas tu a tu satu bab eh. Lepas tu apabila musim kemarau ni air sungai kami ni kering. Jadi air sungai besar tu dia tak boleh masuk sebab sungai ni jangkat. Bila jangkat, kami nak pam naik ke bendang kami ni tak boleh. Menurut Ahmad Puzi Bahari, kali terakhir sungai itu diselenggara adalah tujuh tahun lalu, namun ia kembali cetek. Dia yang lebih 40 tahun mengusahakan sawah menjelaskan aduan demi aduan telah dibuat termasuk di dalam mesyuarat unit pertubuhan peladang kawasan PPK tetapi belum ada tindakan sewajarnya. dia. Rumputan kami ini kira kata bukan kata sekali dua. Pihak atasan pun kita dah maklum, wilayah pendang pun dah pi simpang tiga amni um, madah simpang tiga pun kita dah maklum. Ketua unit sendiri pun kita dah maklum berkali-kali Sedangkan ketua unit pun di kampung kita, dia sendiri pun boleh tengok. Pengurusi Mada pun duduk dalam kawasan kita. Hmm. Mereka boleh tengok dengan sendiri. Hmm. Tapi di hari ini kita macam mana, kita heran juga sebab terlepas pandang. Benar ni bukan kata setahun dua, berlarutan bertahun-tahun dah. Sehubungan itu mereka berharap pihak Mada dapat melakukan kerja mendalam dan melebarkan sungai bagi memudahkan penanaman semula padi untuk musim ini. Kesuraman industri buku beberapa tahun kebelakangan ini dilihat semakin pulih apabila mula mendapat perhatian semula, terutama dalam kalangan generasi muda. Dan meskipun bersaing dengan ledakan teknologi, namun industri buku masih kukuh, susulan terdapat ramai pencinta buku. Laporannya bersama wartawan Hanisa Hassanuddin. Buku telah menjadi wadah ilmu sejak sekian lama. Bagaimanapun tabiat membaca buku dilihat mengalami peralihan dari bentuk fizikal kepada digital. Ramai menyangka peralihan itu sebagai persaingan tetapi ia menjadi ruang lonjakan baru dalam pembudayaan membaca. Pengerusi pengelola Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL 2024, Muhammad Kai Ngadirun berpendapat, buku fizikal dan digital mempunyai pasaran yang berbeza dan integrasi kedua-duanya mampu terus menghidupkan industri buku fizikal itu sendiri. Uh, sebenarnya buku digital ada peminat dia sendiri. Tapi buku fizikal masih menjadi keutamaan. Dan sebenarnya ada juga pihak yang ada mengkombinasikan digital dan juga fizikal. Ada banyak syarikat di sini sekarang yang mengambil cerita-cerita daripada Wattpad online, dijadikan buku fizikal dan mendapat sambutan yang cukup menggalakkan. Jadi maksudnya ialah masyarakat kita ada yang suka online dan juga fizikal, tapi akhirnya fizikal yang lebih banyak memberi pulangan. Beliau yang juga pengerusi TV Al-Hijrah berkata kebanyakan penulis mula mengambil peluang memanfaatkan kedua-dua medium itu bagi melonjakkan pasaran buku fizikal selain menjadikan penulisan terus ke relevan mengikut peredaran masa. TV Al-Hijrah menyokong budaya ikhrab sebagai manifestasi dari dalil pertama diturunkan kepada Rasulullah SAW. Sementara itu, beliau menyangka dakwaan bahawa industri buku akan lenyap satu hari nanti ia berdasarkan tren peningkatan pencinta buku yang jelas dalam kalangan rakyat Malaysia situasi itu dapat dibuktikan dengan kebanjiran pengunjung dari pelbagai generasi yang memeriahkan PBAKL 2024 di pusat dagangan dunia Kuala Lumpur WTCKL ah, mak datang dari dia muah satu keluarga kerana cucu-cucu nak tengok pesta buku. Oh tak, anak tak digalak, anak memang tak anak galakkan anak, anak, dia tengok pun. Dia terhad lah kalau pun, kot kawal. Memang suka apa memang bawa buku mana-mana. Sebagai seorang student yang masih lagi berumur 16 tahun, saya rasa kalau saya beli buku fizikal ni, saya rasa lagi feel lah buku tu. Saya dapat, lagi satu dengan buku yang saya beli ni, saya rasa ada connection dengan buku tu. Lepas tu saya boleh nampak buku tu, Lepas tu bila saya baca, saya dapat mendalami lah. Lagi satu sebagai student asrama, kami tak ada akses untuk internet. Jadi berputulah sahaja untuk kami dapatkan sumber. Dua juta pengunjung dijangka meramaikan acara tahunan PBAKL 2024 yang bermula 24 Mei sehingga 2 Jun depan. Tahun ini PBAKL 2024 menampilkan 972 pempamer, termasuk 14 dari luar negara seperti Singapura, Thailand, Filipina, Iran dan India. Sekini terdapat pelbagai jenis bahan bacaan. Yang pertama adalah pembacaan melalui buku fizikal dan yang kedua adalah pembacaan melalui buku digital. Namun ia bukanlah satu halangan buat pencipta buku kerana masing-masing mempunyai peminatnya yang tersendiri. Namun apa yang penting adalah budaya membaca itu harus ditingkatkan untuk kesemua generasi. Hanisah Sunudin, Berita Hijrah. Kementerian Pendidikan Malaysia berusaha memasarkan buku dari Malaysia ke peringkat lebih tinggi dan usaha itu salah satunya dilakukan melalui Asian Rights Fair 2024 acara perdagangan hak cipta di antara negara-negara Asia yang dianjurkan Perbadanan Kota Buku. Dan pengarah bahagian sumber dan teknologi pendidikan Zainal Abbas berkata pameran itu mempromosikan karya tempatan ke peringkat antarabangsa yang kita anjurkan. Dan tujuan kita menganjurkan Asian Strike Fair ini ialah untuk kita mempromosikan yang terutamanya penulisan-penulisan bahan-bahan bacaan daripada Malaysia ke negara-negara lain untuk diterbitkan dan dijual di negara-negara tersebut. Jadi ini merupakan salah satu usaha yang dipergiatkan oleh kerajaan melalui perbadanan kota buku, majlis buku kebangsaan dan juga pengusaha-pengusaha buku seperti Mabopa untuk kita memperkenalkan penulisan-penulisan pengkarya-pengkarya Malaysia ke pentas yang uh, lebih tinggi ke peringkat antarabangsa dan uh, peluang Katanya pameran itu juga sejajar dengan usaha memartabatkan bahasa Melayu di persada dunia melalui sumber bacaan dan penulisan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Badanan Kota Buku Adibah Omar, beberapa forum turut dianjurkan dalam Asian Rights Fair 2024. Jelasnya sesi forum itu memberi peluang kepada duta hak Cipta Dari Luar untuk berkongsi mengenai industri perbukuan serantau. Uh, sepanjang tiga hari berlangsung uh, kita mengadakan forum-forum Forum, uh, juga um, uh, perkongsian tentang uh, industri perbukuan di negara tersebut apakah trenda-trenda terkini apakah genre-genre uh, yang disukai di negara masing-masing. Jadi ini memberikan maklumat lebih mendalam Majlis itu disertai Pempamer antarabangsa terdiri dari 16 negara antaranya Korea Selatan, China, Indonesia, Iran Dan United Kingdom Asian Rights Fair 2024 Berlangsung di Pusat Perdagangan Dunia Kuala Lumpur Bersempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2024 Tentera Israel masuk perangkap Askar ditawan Al-Qassam. Trak bantuan dari Mesir mula memasuki Semenanjung Gaza melalui lintasan Karim Shalom yang dikawal Israel dan menurut laporan media kerajaan Al-Kahira News, sebanyak 200 trak telah bergerak dari bahagian Mesir di sempadan Rafah menuju ke lintasan tersebut. Sebelum ini, sempadan Karim Shalom ditutup sejak awal bulan selepas Israel merampas kawasan berkenaan. Ia susulan Mesir enggan menyelaraskan bantuan melalui Rafah selagi mana Israel mengawal operasi di Palestin. Kesemua bantuan dari Mesir diperiksa oleh pihak berkuasa negara haram Israel dan kemudiannya diagihkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Bagaimanapun, tiada jumlah rasmi bilangan trak yang telah melalui pemeriksaan. Sementara itu difahamkan, konvoy bantuan yang membawa bahan api dan alatan perubatan oleh Persatuan Kesihatan Dunia dan Kesatuan Eropah dilihat telah melepasi pemeriksaan dan kini sedang menuju ke Hospital Al-Ahli di Gaza. Konvoi tersebut diiringi kenderaan PBB serta empat ambulans. Beberapa askar Zionis berjaya ditangkap pejuang sayap ketenteraan Hamas dalam pertempuran di Jabalia سمالام عندما تشكك بريغيد عز القسام ابو بايده ماعلم كان والسرانتهه يسبب كان انغوطه تنترا اسرائيل تربونح جدره ونتكاب عمليه مركبه نفذها مجاهدون عصر اليوم السبت شمال قطاع غزه حيث استدرج مجاهدون قوه صهيونيه الى احد الانفاق في مخيم جباليا واوقعوها في كمين داخل هذا النفق وعلى مدخله فتمكنوا بفضل الله وقوته من الاشتباك مع افراد هذه القوه من مسافه صفر ومن ثم هاجم مجاهدونا بالعبوات قوه الاسناد التي هرعت الى المكان واصابوها بشكل مباشر Selepas meletupkan terowong yang digunakan dalam operasi itu, pejuang Hamas mula berundur dan menawan askar Zionis. Malah pejuang Hamas turut merampas senjata mereka. Setakat ini Hamas tidak mendedahkan jumlah sebenar askar Zionis yang ditawat. Bagaimanapun, tentera Israel menafikan berita itu untuk menutup malu. Tiada duit untuk membina kemah sebagai tempat berlindung, seorang pelarian Gaza terpaksa merisikokan diri dengan mengutip sisa serpihan peralatan ketenteraan Israel. Dan dengan cara itu sahaja, dia dapat menyediakan kemah untuk keluarganya berlindung. Ahmad Mikdad, 28 tahun, menggunakan sisa peluru dan peralatan tentera yang lain untuk dijadikan tiang bagi mendirikan kemah. Jelasnya dia hanya menemui tanah kosong namun tidak mempunyai wang untuk membeli kayu serta bahan lain. Idea tersebut diambil meskipun berdepan dengan risiko sekiranya peluru yang diambil itu masih hidup. Sahih, ia tabang, ia fiyah makhatar. Saya yani, jazafat fiyah, serta alam ni ma'araf siapa di dalam, fiyah isi, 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 النزوح من مكان لمكان رابع نزوح ورجعت على يعني انا اول وصلت على ارتحت نفسيا يعني بغض النظر تعبت في الامور هذه بس ارتحت dia yang sudah kembali berpindah ke Hayunis berharap agar dia dan keluarga tidak perlu melarikan diri lagi. Meskipun keadaan kemah dia dan keluarganya kelihatan cukup daif, namun itu sudah cukup untuk dia sekeluarga berteduh tak kala serangan Zionis ke atas Palestin masih belum tamat. Dan ini berita yang baru diterima, sayap bersenjata Hamas, Brigade Al-Qassam melancarkan serangan roket di Tel Aviv sebentar tadi. Dan serangan yang dilancarkan dari Rafah itu sebagai tindak balas terhadap genosid di Gaza dan bunyi siren turut kedengaran di beberapa bandar selain Tel Aviv dan menyebabkan orang awam berkempiaran lari untuk menyelamatkan diri. Beberapa bangunan juga dilaporkan terkena roket Hamas. Menurut media tempatan, kira-kira 10 roket dilancarkan dalam serangan itu, namun ada sebahagiannya dipintas sistem pertahanan Israel Iron Dome. Selain merempuh, sehingga Naik terus doa untuk Palestin. Sekian untuk malam ini. Saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan juru bahasa isyarat Muhammad Amshar Zamani. Satukan ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Assalamualaikum.